tree. Okay, so this is the set, topic set. Okay, so sebenarnya set ni kamu dah belajar kan masa sekolah menengah? Betul tak? Betul. Kenapa yang kamu belajar computer science ni nak kena belajar set? Boleh relate tak? Kita dah ni, kita belajar matematik. So kita ada pertanyaan kenapa kita nak belajar set. Okay, sebenarnya bila kamu buat satu algoritma, bila kamu buat satu programming, kamu tahu the set that, meaning that the scope of your system. Okay, for example the user kan, maksudnya modul yang kamu buat, contohnya ada 3 modul kan. Contohnya kamu buat tu ada 3 modul. Okay, so modul 1, okay, modul 2 and modul 3. Okay, this is the maksudnya modul yang kamu buat. Okay, but as a user of your system, for example, kamu buat sistem tu ialah sistem online shopping, for example. So that kamu punya user tu contohnya ialah customer. Okay, customer boleh guna module 1, which is kamu boleh tengok barang yang dijual dan boleh beli kat situ. Okay, lepas tu module 2 is to book. Customer pun boleh tengok untuk book. But here, as a staff of this online shopping, okay, this kamu boleh tengok juga benda yang kamu jual dan kamu juga boleh beli. Dan dekat sini juga maksudnya on that particular booking pun kamu boleh manage kat situ, kamu boleh tengok. And here, okay, extra for you, which is module for add and delete or modified item. This module is only for this staff. Okay, staff yang boleh tengok, customer tak boleh add, delete, something macam tu. This is module yang ni maksudnya kamu punya apa? Which is kalau main program, this is sub-program kamu yang pertama, sub-program kamu yang kedua, sub-program kamu yang ketiga. And all of this is inside one online shopping. Program yang satu, which is online shopping. Nampak tak kat situ? So sekarang dekat sini, dia banyak set dekat situ. Which is if you want to tell about your programming involve of set of subprogram 1, subprogram 2 and subprogram 3, or you want to tell about the user of your system which is consist of customer 1, customer 2, customer yang boleh tengok, customer boleh tengok subprogram 1, subprogram 2, and what is the intersection between user, which is staff punya dengan customer, dia punya persamaan, dia boleh tengok subprogram 1, subprogram 2. Nampak tak kat situ? This is how we conduct, how we program, how we build, how we design our program. Okay, that's the thing of the programmer. Maksudnya kamu kena ada benda tu, the higher level of thinking. That's involve set. Okay, dekat situ kamu boleh nampak tak? Beside of this, all the set, actually this involve relation. When it's involve relation, it also a function here. Nampak tak? Lepas ni, topik lepas set ni, besok kita belajar pasal function. Clear tak benda tu? Before we want to continue with the set punya tutorial. Clear tak? Harap clear lah. So that when you learn about mathematics, so that kamu lebih appreciate lah. Sebab benda ni kamu akan guna. Kalau kamu faham fungsi setiap user, fungsi setiap modul yang kamu create, then so how to create a table for that, the relation between table. So benda tu dah membantulah dekat kamu nak bangunkan satu-satu program. Tak kisahlah program tu guna Java ke, guna template programming ke, like PHP, but the basic is there.
Must have the function itself and must have the user. Kamu kena identify user ni boleh apa. The scope of each user. Okay, so then we focus on first question, which is problem 1. Okay, so now soalan tutorial ni pun mudah je kan. Okay, so yang ni apa? Soalan problem 1 first ni. Saya rasa kamulah yang kena bagi jawapan sebab benda ni kalau tengok maksudnya imprompt kita terus jawab pun boleh jawab kan kat sini. Is each of the following well-defined set? Give brief reason for each of your answer. Okay. Adakah ni ialah well-defined set? Okay. How can we describe well-defined set? Okay. Siapa yang tak buat tu sila buat sekarang. Sambil-sambil buat tu kita punya tutorial pun lengkap. Jangan buat kita tengok je tak. Sila keluarkan kertas kosong. Sambil-sambil tu lengkapkan tutorial. Okay, so is this the collection of alphanumeric character? Is this a real defined set? Yes. Yes. Okay, give brief reason. For example here. Okay, well defined. Okay, this is well defined set. Okay. For example, the character kan, well-defined set, the collection of alphanumeric character. Alphanumeric character tu is A, B, C, right? A, B, C, kan? Ada lagi tak? Contohnya alphanumeric character ni. Apa lagi? Ni 3 ni maksudnya dia bersamalah sampai Z. Okay, A kecil, B kecil dan C kecil. And is there any alphanumeric character? And apa lagi? Last. 0, 1, 2, until 9. Okay. The collection of tall people. Is this alphanumeric well-defined set? No. No. No, because we can't describe how tall is it, which is the tallest depend on the, maksud it very subjective, right? Okay, ada orang kata tinggi ni dah memang tinggi. Ada kata 150, 160 ke atas tu tinggi. Tapi kalau macam luar daripada Asia rasanya kalau tu rasanya rendah lagi tu, betul tak? Okay, so sekarang, so this is not, sebab kita tak boleh nak define apa dia tinggi tu kan. Okay, so number 3 is the collection of real number x for which 2x minus 9 is equal to 16. Is this a well-defined set? Yes. Yeah. What is the value for the x? Brief reason. Okay, kalau macam tu set ni apa? Yalah berapa? 12.5. Betul tak? Selesaikan. Sebab dia nak real number for x. Real number Real number 12.5 tu real number is all number contained in real number. Okay, the collection of integer x for which integer x for which 2x minus 9 is equal to 16. Is this well-defined set? Yang ni nak tanya. Yes or not? Yes or no? It integer. Okay, integer kalau kita cari nilai x ni, No. no Okay, actually ada jawapan lain tak? Yes. Yes. Why you said yes? Sebab integer kan nombor dia Sebab- negatif, tak ada point kan. Oh, dia tak ada point Okay, so sekarang yang kata yes tu well defined tu tadi? Tadi siapa yang jawab tu? Kata no, right? Yang jawab tu, yang tadi tu. Saya tak nampak siapa yang cakap. Yang kata yes tu?
Actually, the answer for this, the collection of all integer x for which 2x minus 9 is equal to 16 actually this is the well-defined set. And what is the value for that particular set? Number 4. It is an empty set. Tak ada. Dia boleh tertakrif, dia boleh dicari. Okey, dan dia tak ada. Ataupun kita boleh tulis dia sebagai empty set like this. Whether this or this. Faham? It's empty set. We can't put 12.5 because of integer is not include point form, right? Faham? Boleh? Okay, the collection of all good tennis player. This is well defined or not? Not. Not because of good. How good is this player? Kenapa kalau dia dah menang Wimbledon ke baru dia jadi good player ke, atau menang setakat level sekolah pun dah boleh good player ke? Yang tu kita tak boleh nak define kan? So this is not well defined set. Okay, for problem number 2. Okay, problem number 2 here. List the member of this set. Okay, apa? Kita nak list down. Kalau nak list, maksudnya kita kena tulis dia sebagai apa? Kita nak list all the element, kita kena tulis curly bracket because we want to list all the element. Okay, so now what is the value for number 1? 0. Zero. 0. Zero ke? Okay, is a real number such that kalau dia zero, xx ya, xx. 0 kuasa 2 will be 0. Tak boleh. Ni. 1 and negative 1. 1, negative 1 and 1. Okay, or you put it as 1 or negative 1 pun okay sebab set ni tak payah dalam order, tak perlu tulis kecil depan. Kalau kamu tulis 1 negative 1 pun means the same. Maksudnya kita tak, order tu tak main peranan dekat dalam set ni, boleh tulis macam mana pun. Okay, so now is what is the value for number 2? Positive integer less than 12. So it is positive integer less than 12. So the answer will be, start with 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 until what? 11. Or you don't want to put 3 dot ni, macam 3 dot ni maksud apa? Dekat dalam nota kan ada, dia maksudnya benda ni akan bersambung. Okay, dia punya pattern macam ni lah yang pertama ni. Okay, so sekarang dekat situ, okay kalau nak tulis macam Sylvie tulis dekat dalam Sylvie tulis privately pula. Okay, kalau nak tulis satu persatu, 1, 2, 3, 4, 5 sampai 11 pun okay, ataupun nak letak dot ni pun okay. Okay, so number 3. Ada soalan tanya. Okay, so this is the x is the square of an integer and x is less than 100. So here there is n, meaning we have to follow the 2 rule syarat kat sini. Dia mesti integer dan dia mesti less than 100. Okay, macam mana? Dia mesti integer dan dia mesti less than 100 because of n. X is the square of an integer. Dia square of integer. Maksudnya x ni ialah square dan dia punya syarat x ni must be dia dua-dua. Dia integer dan x square ni ialah integer which is the element of z integer and it also n x is less than 100. Okay, so how can we list the element of this? Number 3 is what? It begin with berapa? X kuasa 2 yang z dan dia juga lebih kecil pada 100. It can be dia kuasa 2 ialah dia lebih kecil daripada 100. Berapa tu? 0 kuasa 2.
Kosong kuasa 2. Lepas tu maksudnya dia kosong lah. Dia Kosong. kosong. Lagi 1, 1. 4, Dia mesti nak nampak itulah nak dengar dia ni. Okey, sebab dia tak cakap integer. Integer tu ialah integer positif, dia tak cakap kan. So kita boleh terimalah kosong ni. Kalau dia cakap integer positif, so kosong tak boleh terima sebab dia kena dua-dua ni mematuhi kan. So ni integer saja so that we can write 0. Okay, so sekarang 9 right? Yang kuasa 2, yang boleh kuasa 2. 16. Okay. 16. Yang ni kita tak boleh, saya rasa yang ni kita tak boleh letak dot tu sebab dia punya pattern of sequence tu macam dia bukan 2, 4, 6 dia sama. Tak. So we can't put dot sebab dia tak sama. Okay, 16. Lagi 25. Lagi 36, 36. 49, Lagi ini 7, 64, 64 and another one is 81. 81. Okay, so until 81 only because if 10 square which is 100. So this is all the element. Kena tulis satu-satu. Okay, so kat sini kita belajar dekat mana yang kita boleh tulis dot tu dan dekat mana yang kita tak boleh tulis dot kerana kat macam ni tak boleh tulis macam tu. We can't simplify it into 3 dot tu because of this pattern of 0149 ni tak sama. Dia bukan macam langkah satu or plus 3 bukan. Okay. So here problem number 2. Okay, so move to problem number 3. Okay, problem number 3 kat sini, for each of the following cases, sketch a Venn diagram that show the universal set. Mesti ada universal set U, the set A and B and a single element X. Okay, element X. Maksudnya sekarang kita nak kena identify set A dekat mana, set B dekat mana, and X inside this universe set U. So first we draw a Venn diagram for A. Ini saya buat A dulu. Okay, kalau A maksudnya sekarang universal set U tu mesti ada. Okay, so all inside this square shape is U, universal set. So X is element of A and X is element of A subset of B. Okay, so kita tahu sekarang daripada yang pertama ni, X tu dekat dalam A. So X tu kita dah tulis, X tu kat dalam ni. Okay, ini ialah set A. Set A. Okay, so now second punya information is A tu dalam B. So that semua A ni mesti dalam B. Yang ni B kita. Okay, boleh? Semua dapat tak macam ni? Dapat. Mudah kan? Mudah kan nak dapat A kalau discrete ni faham. But the important thing is you know how to relate this mathematics discrete with your computer science subject. That's more important besides you get an A. That's create your logic thinking there. Okay, so problem 3. X element of A. X ni masih lagi dalam A. Okay, so sekarang this is our A and this is our X. Okay, ni X Okay, A and B are disjoint, meaning that B is disjoint with A. Tak kisahlah kamu letak atas B ke atas ke, but here we have to show that A dengan B ni dia tak bersilang pun. Okay, here with this. Okay, move to question number 3. Okay, question number 3. X is element of A also. Okay, this is an A. And beside this A have X. Macam tu. Kalau kita tulis set, okay, contohnya kalau dalam set A ni, okay, contohnya dia ada selain daripada X, dia ada nombor 1,
Nombor 2, how we represent, must have one dot ni. Maksudnya dia ada element of 1, 2, lepas tu contohnya kat sini ada B. Ada B macam tu. Bukan B, nanti confuse pula. This we represent A. So ada B kecil. Contohnya kat situ. Mesti ada titik ni. Sebab tu X ni saya letak titik dalam. Okay, so here X is not element of B. X tu bukan element of B, but B tu inside A. Okay, so here I have to draw big circle. Tak kisah tau, dia circle ke square ke tak kisah. Contohnya A ni saya nak buat square contohlah. Okay, so sekarang dalam ni dia kata B ni dalam A tapi X ni bukan dalam B. So sekarang kita boleh tulis okay, this is the B set dalam sini. Okay, so X ni di luar B dan dia di dalam, semua benda ni di dalam A. Clear Okay, for question number 4. Question 4 is what? X element of A. Okay, still dalam A. Lepas tu X pun element of B. Okay, A is not a subset of B and B is also not subset of A. So sekarang kita ada satu set A, but they share one element. They share the same element X. Okay, bolehlah. Dah baik. Okay, this is the universal set just now. And this is A, and this is B, and this is X. Okay, so A, B. Okay, problem 3. Now problem 4. Yang ni. Apa nilainya tu? Kamu lukis dia punya Venn diagram. Dekat sini, lukis sekarang Venn diagram dia. Cuba buat. Masa saya nak tahu jawapan je yang kat bawah ni. Cuba kamu lukis Venn diagram. Saya bagi masa 5 minit. Lukis this Venn diagram. Okey, dah dapat dah. Siap dah. Venn diagram. Untuk problem 4. Okey, boleh saya tahu. A bar ni ialah selain daripada A lah kan? Okay, so selain daripada A tu apa? Unsurnya kat sini jawapannya based on your Venn diagram just now. 1, 3, 5. Okay, kat sini kamu cakap ialah
1, ni curly bracket 1, 3, 5, 5, 7, 9. 7, 9. okey, 7, 9, okey. So for B bar is what? 2, Okey, 2, 4, 4, 5, 5, 9, 10. okey 10. Okey, for C here apa? C 1, bar 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Okey, for D apa? Dia ada berapa unsur yang bersilang? A yang bersilang dengan B. 6, 8. Okey, 6 dengan 8. Okey. For A yang union dengan C is what? Union 2, maksud semua. Okey, 2, 4, 3 ada tak CV? Ada. oh, 3. ada. 4. Boleh juga kalau nak tukar terbalik-terbalik tak ikut order pun is okay. Okey. So, lagi? 6, 6, 7, 8, 10. 7, 8. Okey, 10. Okey, for F. B yang bersilang dengan luar daripada A. 3, 7. 37. 3, 7. B yang bersilang dengan luar daripada A. Satu masuk tak? Masuk. So ada 1, 3, 7. Okey, for G ni. G, B yang bersilang dengan di luar C. Apa? 1, Aha. 6, 8. Okey, 8. Okey. Kalau ada yang tersalah kawan-kawan tak sebut, bagi tahu Okey, so A tolak dengan B. A, unsur A kita buang, maksudnya kita tolak yang semua ada dalam B. So tinggal apa je yang dalam A? 2, 2, 4, 4. 10. Okey, 10. Okey, and another one is what? A union B yang di luar. A dengan B union. So yang di luar daripada tu ialah apa? 5, 9. Okey, 5, 9. Okey, so sekarang ini ialah jawapan untuk semua problem 4. Mudah je kan discrete mathematics ni? Okey, so kalau tutorial tu sila buat tutorial, saya rasa sudah memadai dan kamu faham. Dan kamu boleh fokus dekat subjek lain untuk lepas-lepas ni. But I have to tell you that we plan next week is our quiz 1. Kejap lagi saya beritahu topik dalam quiz 1, nanti ingatkan saya. Okay, problem 5. Okay, here problem 5. A union B. Okay, okay, in the following exercise, this is our union which is n element of z. Kita tahu kita punya ni integer, meaning that dah tak ada perpuluhan tak ada. But our n is between 1 and 12 and A ni ialah multiple with 2. B tu ialah odd number and C is a prime number. Okay, saya rasa kalau macam ni mudah lagi kalau kita buat Venn diagram kan? Kalau nak buat Venn diagram, saya bagi masa. Cuba buat Venn diagram so that kita boleh jawab 1, 2, 3, 4 ni dengan lebih tepat. So, saya bagi masa sikit buat Venn diagram untuk nombor 5.
Okey. Dah. Okay, sekarang ni apa jawapan dia untuk yang pertama? Nombor 5 yang pertama. A union B, kita nak list down the set. We have to put curly bracket and the answer for this element is what? Number 1. 1 sampai 12. 1, 2, 3. Okey, nampak tak? Yang ni dia ada pattern dia. 1, 2, 3. So kita boleh letak titik 3 ni. Dan dia sampai 12. Okey. Then for number 2 is what? 3, 5, 7, 11. 7 dan 11. Okey. So number 3 di luar 9 yang bersilang dengan yang di luar 9, di luar A yang bersilang dengan di luar C, which is elemen dia apa? Luar A bersilang dengan luar C. Dia prime number prime. Ada nombor berapa? Okey, Fitra jawab 9. Okey. So sekarang C ni apa? Nombor 4 A tolak C. Unsur yang di dalam A tolak semua yang ada dalam C. Maksudnya buang semua yang C tu. So yang A tinggal apa? 4, 6, 8, 10, 12. Okey, 4, 6, 8, 10, 12. Okay, so finish with problem 5. Okay, so problem 6 is what? Okay, this is power set of A by listing its element. Okay, A 1, 2, 3, 4. Write down power set A by listing its element. So power set ni apa? Maksudnya yang ni ialah semua. Okay, ni curly bracket Padahal tekan tak. Okay, this is curly bracket. Okay, power set of A is always include empty set. Okay, and other than that is okay, 1. Power set ni kita senaraikan balik. So apa subset dia kepada A ni? Okay, 2, 3, lagi apa? 4. Okey, semua elemen ni ialah 1, 2, 3, 4 and we have 1, 2. Okey, so sekarang kita ada apa? Semua subset kepada A ni, semua yang kita boleh tulis possible subset which is 1, 2. Okey, ada lagi 1, 3. If we already put 1, 2, we can't put 2, 1 because of dalam set order tu tak penting so that 1, 2, 2, 1 ialah set yang sama, pair of set yang sama. 1, 3, 1, 4, benda tu boleh jadi confusing kalau kita ada soalan multiple choice kan? Boleh buat kamu confuse. 1, 4, 4, 1 sama tak? Okey. Dia ialah nombor yang sama. So we can't put it as a power set. Dua elemen tu tak boleh letak sama-sama. Okay, so 1, 4 tu dah cukup. Okay, so another subset is 2, 3. 2, 3 belum ada lagi. So 2, 4. Okay. 2, 4 lagi. 3, 4. Okay, lepas tu kita ada apa? Kita ada 1, 2, 3. Okay, this is also the subset for set A. Okay, 1, 2, 3 lagi. 1, 2, 4. Lagi apa? 1, 3, 4.
Ada lagi tak? 2, 3, 4 and last is what? Is the set itself. Maksudnya semua elemen ada 1, 2, 3, 4. Okay, we have to close this with curly bracket. Okay, this all the power set of A. Nampak tak power set tu ialah all the possible subset. Okay, so then here. Yang ni apa yang saya lupa dah perkataannya dekat yang simbol ni apa? Dekat dalam nota. Ini kita panggil apa? Apa tu? Apa ya? Siapa tahu notation ni apa? Kita nak tahu berapa model yelah modulus, tapi dia ada term tak dekat dalam nota. Maksudnya kita nak tahu how many element of power set A, which is apa? Sama juga yang berapa? How many element? Okay, ada 16. Dekat mana kita dapat 16 tu? Kita kira lah 1, 2, 3, 4, 5. Semua subset ni. Cuba kira. So dia ada 16. Okay, kejap saya tengok apa benda ni. Okay, cardinality. Okay, good Sylvie. Cardinality. Itulah. Tak lupa dah. Okay, that's what we call cardinality. Just now power set. Power set which is all the subset for reference set A ni. Okay, then this is what we call cardinality of power set. Berapa dia punya cardinality? Okay, so it's 16. Okay, so for next week, habis tutorial. For next week, insyaAllah kita akan ada quiz 1. Quiz 1 saya buat masa hari Khamis lah, masa kuliah. Okay, so kat situ it contain topik from lecture 1, fundamental of logic, proof, set theory dengan function. Okay, so dekat sini maka quiz kita yang pertama ialah 5% je. Okay, so kita ada 4 topik dekat situ. So MCQ lah, objektif. So kita kena faham betul-betul lah macam tadi kan. Kita even though set ni mudah, but we can create a confusing question. Maksudnya kalau kita alihkan order dia jadi apa, pun boleh juga. Okay, so for tomorrow our class lecture, I'll put my recorded version, then I'll put exercise as an attendance. So we meet next week on tutorial for function. Lepas besok kita belajar topik function untuk lecture. Okay, rasanya sampai sini saja. Okay, terima kasih. Ada soalan ke? Tak ada, madam. Okay, terima kasih. Bye. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Thank you. Welcome.